Oh, kuyuk, kuyuk, kuyuk. Kuyuk. Sorry, Kak Alia. Sorry, sorry, Kak Alia. Sorry, Kak Alia. Oh, kena hujan juga. Slow game, slow game. Comelnya. Eh, sini dalam. Alia masuk. Luar, luar, luar Alia. Alia, apa? Jalan dek, jalan. Aku tak boleh nak backkan kamera. Go super.
Busuk pa. Could you? Perhatian kepada Sinarita dan Jun Tayu, sila bersedia di tepi gelanggang sekarang. Oh,
Kakak, tapi kakak. Perhatian kepada Senorita dan Jutayu sila.